Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan masuk ke topik terakhir dalam bab 2 iaitu keandalan harga penawaran. Jadi minggu lepas kita sudah belajar mengenai keandalan harga permintaan. Hari ini kita akan belajar untuk keandalan harga penawaran yang mana konsepnya kedua-duanya hampir sama. Yang berbeza hanyalah kalau dulu kuantiti barang diminta, ini pula kuantiti barang ditawar. Jadi kita lihat terlebih dahulu apakah yang dimaksudkan dengan keandalan harga penawaran. Jadi keandalan harga penawaran ini mengukur peratus perubahan dalam kuantiti ditawar, kesan daripada peratus perubahan harga. Kalau kamu perasan, maksud dia sama sahaja dengan keandalan harga permintaan. Jadi kalau kamu ingat satu, sebenarnya boleh ingat dua. Yang berbeza, okay, untuk keandalan harga penawaran ini hanyalah pada perkataan kuantiti ditawar. Kalau minggu lepas kuantiti diminta, hari ini ialah kuantiti ditawar. Jadi ini adalah tiga kata kunci untuk kita mendefinisikan keandalan harga penawaran. Yang pertama ialah mengukur peratus perubahan. Perubahan apa? Perubahan dalam kuantiti ditawar. Kesan daripada peratus perubahan harga. Jadi sangat senang, okay, untuk kita mengingati maksud keandalan harga penawaran. Okey, cikgu akan terus ajar kamu cara untuk mengira pekali keandalan harga penawaran, yang mana caranya sebenarnya sama sahaja dengan cara untuk kita kira hari itu keandalan harga permintaan. Tapi tidak apa, cikgu ulang semula rumus keandalan harga penawaran. Hari itu ED kan? ED. Okey, ini pula ES. Hari itu elasticity of demand. Sebab itulah dia ED. Hari ini pula elasticity of supply. Sebab tu dia ES. Jadi jangan tersalah kalau soalan tu minta kamu jawab soalan keandalan harga penawaran. Pastikan kamu punya simbol ialah ES, bukan ED. Jadi sama juga rumusnya ialah peratus perubahan dalam kuantiti ditawar dibahagi dengan peratus perubahan harga. Jadi kalau kita ringkaskan, dia punya rumus yang macam cikgu ajar minggu lepas, kita akan gunakan rumus Kiko Pipo. Okey, atas itu kuantiti, bawah itu harga. Jadi Kiko dan Pipo. Okey, sekarang cikgu akan tunjukkan satu contoh untuk kita kira keandalan dalam harga penawaran. Baiklah, sekarang cikgu akan ajar cara untuk kita mengira keandalan harga penawaran. Jadi rumusnya seperti biasa, okey. Peratus perubahan kuantiti ditawar dibahagi dengan peratus perubahan harga ataupun Kiko Pipo. Jadi ini ialah rumusnya. Sekarang kita akan lihat contoh soalan dalam buku teks pada muka surat 102. Okey, kita boleh lihat di sini soalan dia. Hitung nilai keandalan harga penawaran bagi kasut apabila harga kasut meningkat dari RM50 ke RM52 dan kuantiti ditawarkan meningkat dari 150 pasang ke 180 pasang. Jadi bila dia cakap harga 50 ke 52, bermakna 50 itu harga lama, harga asal, dan 52 itu ialah harga baru. Kuantiti asal pula 150 pasang dan kuantiti baru ialah 180 pasang. Jadi semua maklumat ini kita kena tulis di dalam kertas macam ni supaya kamu tak, supaya kamu tidak lagi lupalah dan juga tidak tertukarlah. Jadi tadi kuantiti asal ialah 150 pasang. Okey, 150 pasang. Kuantiti baru 180 pasang. Harga asal dia daripada RM50 meningkat ke RM52. Okey, jadi selesai sudah kita dapatkan maklumat. Okey, sekarang kita buat langkah pertama iaitu mencari peratus perubahan kuantiti. Jadi rumus dia ialah Kiko. Okey, bahagi dengan Q kosong. Okey, jadi Q1 kita sudah dapat iaitu kuantiti baru 180. Okey, 180 tolak dengan 150 dibahagi dengan kuantiti asal juga iaitu 150. Jadi kita boleh kira menggunakan kalkulator. Jadi 180 tolak dengan 150 dibahagi lagi dengan 150. Okey. Sebab dia akan darab dengan 100% kan? Jadi jawapannya ialah 20%. Okey. Okey.
Kita cari pula ratus perubahan harga yang seterusnya langkah kedua sama juga pipo. Okey, sekarang harga baru ialah RM52 tolak dengan harga asal ialah RM50 bahagi dengan harga asal. Okey, jadi kita boleh kira menggunakan kalkulator. 52 tolak dengan 50 dibahagi dengan 50. Jadi jawapannya ialah 4%. Okey. Sudah itu, okey, kita boleh terus pergi ke langkah ketiga, iaitu terus bagikanlah, masukkanlah, okey. So, peratus perubahan kuantiti tadi ialah 20% dan peratus perubahan P ialah 4%. Jadi kamu boleh bahagi 20 bahagi dengan 4 sama dengan 5. Okey. Jadi ini nilai keanjalan harga penawaran dia ialah ES sama dengan 5. Bermakna ini ialah penawaran yang anjal, iaitu lebih daripada 1, iaitu 5. Okey. Ini ialah contoh pengiraan untuk keanjalan harga penawaran. Okey, jadi cikgu sudah ajar mengenai cara pengiraan keanjalan harga penawaran. Sekarang pula kita akan lihat jenis keanjalan dalam harga penawaran. Secara asasnya dia sama sahaja macam jenis keanjalan harga permintaan hari itu. Okey, dia ada dua jenis, iaitu anjal dan juga tak anjal. Jadi kita akan lihat terlebih dahulu keanjalan harga penawaran yang anjal. Kalau kamu nampak, semuanya adalah sama seperti keanjalan harga permintaan. Jadi sebenarnya topik ini, kalau kamu boleh ingat keanjalan harga permintaan, kamu memang boleh ingat keanjalan harga penawaran. Yang berbeza cuma dia punya simbol, ya. Okey, jadi untuk anjal, pekali keanjalan harga penawaran ialah melebihi 1. ES melebihi 1. Dia punya peratus perubahan pula, peratus perubahan kuantiti dia adalah lebih besar berbanding peratus perubahan harga. Okey, bentuk keluknya adalah landai. Boleh tengok sini contoh, okey. Nah, ini adalah beza. Lalu pula lah dia punya keluk. Hari itu Didi dia mencerun ke mana? Ke bawah dari kiri ke kanan. Ini pula dia SS mencerun ke atas dari kiri ke kanan. Okey, dia landai. Manakala contoh barang, ini ialah barang perkilangan. Apa barang-barang perkilangan? Macam kasut, baju dan yang lain-lain lah. Kalau dalam kajian harga permintaan hari itu, itu ialah barang mewah. Okey, kita tengok pula jenis keanjalan kedua, iaitu tak anjal, ya, tak anjal. Pekali keanjalan dia iaitu ES kurang daripada 1. Okey, peratus perubahan dia pula, peratus perubahan kuantitinya kurang daripada peratus perubahan harga. Kalau kamu nampak dalam buku teks, dia tulis peratus perubahan P lebih besar berbanding peratus perubahan Q. Sama sahaja sebenarnya, cuma cikgu mau kamu ingat dengan tersusun, kita gunakan Q di depan untuk membandingkan dengan P. Jadi kalau dia tak anjal, peratus perubahan Q kurang daripada peratus perubahan P, iaitu peratus perubahan kuantiti adalah kecil berbanding peratus perubahan harga. Bentuk keluknya pula adalah curam. Boleh tengok sini bentuk keluk, ya. Dia curam. Tadi tu landai, kan? Ini pula curam kalau tidak anjal. Okey, contoh barang ialah barang pertanian. Barang pertanian seperti mungkin beras, sayur. Sama macam hari tu keanjalan harga permintaan. Kita punya kalau tak anjal itu barang keperluan, kan? Jadi antara barang-barang keperluan ini, barang pertanian lah yang kita makan dan juga kita perlukan sehari-hari. Jadi kamu boleh tengok sini perbandingan antara dua. Okey, nanti kalau buat nota, boleh buat nota dalam bentuk jadual supaya kamu boleh ingat ciri-ciri antara anjal dan tak anjal. Okey, kita boleh tengok dia punya perbezaan. Okey, boleh buat dalam empat ciri lah, mengikut pekali, peratus perubahan, bentuk keluk dan juga contoh barang. Okey, sangat mudah. Okey, ingat ada dua jenis sahaja, iaitu anjal dan tak anjal. Sekarang pula kita pergi ke topik seterusnya, iaitu penentu keanjalan harga penawaran. Okey, ini ialah penentu keanjalan harga penawaran. Ada enam kesemuanya. Kita akan lihat satu persatu. Okey, pertama ialah tambahan kos. Jadi sesuatu barang itu, okey, penawaran itu adalah
tak anjal kalau kita perlukan tambahan kos yang banyak untuk mengeluarkan barang tersebut. Kalau firma perlu tambah kos yang banyak untuk keluarkan barang tersebut, maka barang itu akan jadi tak anjal. Contohlah kita ingin keluarkan kasut, okay, kasut, dan kita gunakan getah jenis grade A, dan getah jenis grade A ini adalah mahal, okay? Jadi bila kita perlukan tambahan kos untuk barang tersebut dikeluarkan, maka ia akan jadi barang tak anjal, okay? Sebaliknya, kalaulah kita firma hanya perlukan sedikit tambahan kos, maka barang tersebut adalah barang anjal, okay? Okay, kedua, kedua ialah corak penggunaan faktor pengeluaran. Okay, penawaran satu barang itu tak anjal kalau faktor pengeluaran suatu barang itu adalah sukar diperoleh. Kita susah mau dapat barang tu. Macam kita membuat baju, kita perlukan, kita perlu guna kain sutra. Kain sutra ni pula bukan semua tempat ada, kan? Jadi bila sesuatu barang itu corak penggunaan faktor pengeluarannya sukar diperoleh, maka ia akan jadi barang tak anjal. Penawaran tersebut adalah tak anjal. Okey. Faktor ketiga ialah faktor masa. Jadi macam biasalah, sama juga macam penerangan keadaan harga permintaan hari itu, jangka masa ini boleh terbahagi kepada dua, iaitu jangka masa pendek dan juga jangka masa panjang. Jadi untuk faktor masa ini, kalau dalam jangka masa pendek, selalunya penawaran barang itu adalah tak anjal. Sebab dalam jangka masa pendek, kita sukar untuk mengubah faktor pengeluaran kita. Jadi dalam jangka masa pendek, penawaran barang adalah tak anjal. Sebaliknya dalam jangka masa panjang, penawaran barang akan menjadi anjal kerana kita mudah untuk menukar ataupun mengubah faktor-faktor pengeluaran yang kita ada. Okey, selesai faktor masa, kita tengok pula faktor keempat, iaitu bilangan firma dalam pasaran. Okey, jadi untuk bilangan firma dalam pasaran ini, kalau banyak firma dalam pasaran mengeluarkan sesuatu barang, maka barang tersebut akan menjadi anjal. Sebaliknya, kalau sedikit sahaja firma yang mengeluarkan barang tersebut, maka penawaran barang tersebut menjadi tak anjal. Okey, seterusnya, faktor kelima ialah faktor mobility faktor pengeluaran. Okey, jadi apa itu mobility faktor pengeluaran? Nah, mobility ini merujuk kepada satu keadaan mudah bergerak, mobility ya. Jadi kalau faktor pengeluaran itu dia boleh dipindahkan dengan mudah, maka penawaran barang tersebut adalah anjal. Sebaliknya, kalau mobility faktor pengeluaran itu adalah rendah, maksudnya dia sukar untuk dipindahkan ataupun untuk diubah, maka ia akan menjadi tak anjal. Apa contoh barang untuk menunjukkan mobility faktor pengeluaran ini? Mungkin kita boleh rujuk kepada pengeluaran perabot. Okay? Mobility faktor pengeluarannya mudah untuk dipindahkan. Macam stok kayu, mudah atau tidak dipindahkan? Mudah, kan? Lepas tu buruh, buruh untuk menghasilkan barang tersebut juga mudah untuk berpindah. Jadi itu kita panggil sebagai mobility faktor pengeluaran. Jadi untuk mobility yang mudah dipindahkan, barang tersebut adalah anjal. Manakala mobility faktor pengeluaran yang rendah, penawaran barang tersebut adalah tak anjal. Okey. Kita tengok yang terakhir, iaitu ketersediaan stok atau inventory. Inventory ini maksudnya stoklah. Okey. Jadi macam mana kalau sesuatu barang itu kita mudah untuk peroleh dia punya stok ataupun inventory, maknanya penawaran barang tersebut anjal. Tapi kalau kita susah untuk dapatkan stok ataupun inventory barang tersebut, maka penawaran barang tersebut adalah tak anjal. Macam contoh kita firma jual kek, okay? Stok ataupun inventory untuk kita menghasilkan kek itu sangat mudah didapati, tersedia banyak. Contoh macam tepung, coklat, margarin, butter dan semua bahan-bahan tersebut sangat mudah untuk didapati. Jadi penawaran untuk barang tersebut adalah anjal.
Baiklah, sekarang kita akan lihat tajuk terakhir untuk topik ini, yaitu kepentingan keanjalan harga. Jadi sebenarnya bila kita bercerita mengenai kepentingan keanjalan harga ini, sama ada keanjalan harga permintaan ataupun keanjalan harga penawaran, dia adalah penting kepada kedua-dua entiti berikut, yaitu firma dan juga kerajaan. Jadi untuk firma, bagaimana keanjalan ini penting adalah untuk mereka menentukan strategi pengeluaran mereka. Sama ada mereka ingin jual lebih banyak kuantiti dengan menurunkan harga ataupun meningkatkan jumlah harga barang. Kedua-duanya bermatlamat untuk firma memaksimumkan hasil dan juga keuntungan firma. Okey, untuk kerajaan pula kita akan lihat nanti bagaimana keanjalan ini mempengaruhi dari segi kerajaan memberikan sistem percukaian ataupun memberikan subsidi. Okey? Jadi kita lihat terlebih dahulu untuk firma. Jadi macam biasalah, macam yang lepas ibu ajar tu, kalaulah untuk suatu barang yang anjal, firma akan turunkan harga. Sebab kalau firma turunkan harga, kuantiti barang diminta itu akan lebih besar berbanding berbanding perubahan harga. Diturunkan sedikit sahaja, tapi jumlah orang minta barang itu akan lebih banyak, lebih besar. Okey, sebaliknya kalau keluh ataupun permintaan barang tersebut tak anjal, maka kalau firma turunkan harga sedikit pun, dia tidak akan memberi kesan yang besar terhadap perubahan kuantiti diminta. Jadi firma akan naikkan harga. Sebabnya dia tetap akan memberi kesan kepada jumlah permintaan untuk meningkatkan hasil firma lah. Okey, itu dari segi firma ya. Dia ada dua saja, sama ada dia turunkan harga ataupun dia tingkatkan harga barang. Okey, kalau dari segi kerajaan pula, bagaimana kerajaan melihat pentingnya keanjalan harga ini? Contoh melalui percukaian ya. Percukaian ini kalau kerajaan kenakan cukai, kita akan nampak, okey, untuk keluk permintaan ataupun keluk penawaran yang anjal itu, sebenarnya beban cukai yang dikenakan terhadap pengeluar adalah lebih besar berbanding beban cukai yang diterima oleh pembeli. Ingat ya, kalau keluk barang itu ataupun keluk keanjalan itu adalah anjal, bermaksud dari segi percukaian, beban cukai yang diterima oleh firma adalah lebih besar berbanding beban cukai yang kita terima, iaitu pembeli. Sebaliknya kalau keluk permintaan itu tak anjal, itu bermakna beban cukai yang diterima oleh kita selaku pembeli adalah lebih besar berbanding beban cukai yang diterima oleh firma. Okey? Itu ialah sistem percukaian. Untuk subsidi pula ini, subsidi, okey. Kalau keluk permintaan itu anjal, bermakna subsidi yang dinikmati oleh pengeluar adalah lebih besar berbanding subsidi yang diterima oleh kita sebagai pembeli. Sebaliknya, kalau keluk permintaan itu adalah keluk permintaan yang tak anjal, itu bermakna jumlah subsidi yang dinikmati oleh kita selaku pembeli adalah lebih besar berbanding jumlah subsidi yang dinikmati oleh pengeluar ataupun firma. Jadi, itu sahaja sebenarnya untuk topik keadaan harga penawaran ini. Kamu akan lebih faham kalau kamu sudah lihat video cikgu mengenai keluk permintaan, keluk keanjalan harga permintaan. Jadi kamu boleh lihat video itu dulu, baru boleh tengok video yang ini, dan kamu akan fahami konsep keanjalan harga ini dengan lebih mudah. Jadi untuk bab 2 selesai di sini. Nanti cikgu akan ajar bab seterusnya, iaitu bab 3.